ใช่ได้ไงล่ะมีเนี่ย ยัยยัย Big bro อันนู้นอะไรก่อนยัยยัยไอ้ไปชั้นนู้นชั้นที่กันก่อน There we go. Hello guys, welcome back. Video jauh juga anda ini nak kenal tentang aja gaya. Mujik thilam bodo. Big bro for delivery ni. Ano, mui cakap cakap dem. Yang tu tunjuk jauh leh tu house awal bapa. Jadi mui sih. Tama offer piye bapa. Ayi cina lagi true lagi lagi. 7% off lah ya, betul. Kangga lagi na 5 km usah lah kadai. 35 rupiah lah ya, delivery charge. Mian mengkau beli apa dek? Big Bro Food Delivery have ni ba. Magi Instagram page, ada lagi Facebook page, ada lagi magi phone number. Ima khad lah macam tu lah magi. Jika ini have tu kau beli dek? Phone order tau tak juga? Order tau betar ke sini kau? MR begi true dek lah kau ni, na high off kau. Anu 7% off fang ni ba. Thama ini mana dek? Thama ni kopi je. Thani sudah dia deh, alsi video je yang baga headlo, baga nongan, baga or kita baga nungdin ko, dah tak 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 selawa. Hei, kenapa? Oh, foto lah hawa, baga, nai, buku tu lah hawa, oh, baju lah hawa, patral deh. Hei, makar description deh, cuma lagi kenapa apa pun gaya, nong show show semula yang mui, lalu lup baga lay, lalu buku tu semua baga lay. Memang video je makata nak hujan mina je, memang susu cuit na. Ina kita big bro for delivery service tu, itu susu cuit na. Memang contact tau bio, lega, atar. Memang ngasih video je, aina video mungkin tengah baca. Ngasih video je, botol je thauli dekik, lang kido ni, lang mukam kido ni, bapak. Botol je, aduga botol je, aina sahur ke sahur lak tu ni, sahur ke lak umat tu ni, bapak. Aduga aina kucing lepas lama hari tu ni, lepas lama hari bapak jadi. Potong je contoh lagi, ni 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 pahala ke, pahala sing tu ni ya, tu ye je ha.